Okay, so lepas dah kira T maximum, so dia tanyalah, contohlah saya tanya, if the string break, at which position will the likely to occur? So kalau contohlah tali ni putus agak-agak dekat top ke dekat bottom position yang dia senang putus. So awak boleh fikir, so caranya adalah bila kita tengok dekat sini lah, T maximum kan dengan T minimum. Of course lah berlakunya break senang pada T maximum sebab dia perlukan tension yang lagi besar. Jadi senang berlaku untuk tali tu ataupun tali string ke apa untuk putus. Okay? So kita tengok pula next. Contoh untuk illustration kedua. Okay? Last contoh bagi illustration kedua iaitu conical pendulum. Conical pendulum ni kalau contoh tali dia duduk pada satu sudut. Maksudnya dia bendkan tali tu. Okay, contoh yang ini adalah tempat dia hanging tali string. And dia sangkut pada bola. And then dia gerakkan bola tu secara membulat. Ni kita panggil conical pendulum. Okay. So ni Madam just bagi contoh lah. Nanti awak tengok lah macam mana nak buat. Okay, a 180 gram bob is attached to a 75 cm string. Yang ni. Okay, forming a conical pendulum. The bob rotates horizontally with speed v. Bob ni dia rotate horizontally lah with speed v. Determine the speed v. Okay, so first kali memang kena lukis free body diagram lah. And then saya ambil dekat ball sebagai objek. Ada weight ke bawah, ada tension ke atas sengit sikit. And then 37 degree. So sini ada 37 degree lah. And then ingat, nampak tak titik? Ni tengah-tengah rotation dia. So ni adalah FC. Jadi arah AC adalah towards FC. So sama macam ni saya copy balik. Okay, lepas dah buat, and then kita nak cari nilai V. So, kita nak cari nilai V, kita kena tengok V duduk kat mana. V adalah duduk pada komponen X sebab dia kawan dengan AC. Jadi, saya pun buat summation Fx is equal to MAC. So, saya pun buatlah equation untuk Fx. Dia akan jadi T equal to komponen X. Tak ada angle kan? So, maka kita akan guna T sin 37 is equal to MV squared over R. Okay, ni saya kembangkanlah AC sama dengan V squared over R. Okay, jadi equation 1. Kenapa saya tulis equation 1? Sebab saya tak tahu nilai tension. Okay, so kemudian macam mana saya nak cari tension tu? Saya try guna komponen Y pula. Okay, komponen Y. Saya dapati komponen Y, saya ada summation Fy is equal to 0. And then T go to komponen Y ada angle, yes. Jadi T cos 37 minus W is equal to 0. So T cos 37 is equal to W. Ni equation number 2. So kita nak dapatkan T, jadi saya nak hilangkan T. Jadi saya buat divided lah. Equation 1 bahagi dengan equation 2. Saya akan wujudkan tangent. Jadi saya kena ambil equation sin bahagi dengan equation cos. Sin bahagi dengan cos. So saya akan dapat tangent 37 V squared over GR. Okay, so sekarang ni masalah kita tak ada R, radius. Nampak tak radius duduk kat sini? Okay, ni R duduk kat sini. So, macam mana saya cari R ni? Jadi, saya keluarkan triangle ni. Saya lukis dekat sini. So, saya guna trigo punya ni lah. Kita panggil apa ni Trigo Pythagoras. Okay, so 37 degree. Yang ini hypotenuse. So, saya nak cari R duduk kat sini. Jadi, yang sesuai adalah sin lah kan. Opposition. Position kan ni? Tentang. Okay, so sin 37 sama dengan R bahagi dengan 0.75. So, R saya dapat 0.45. So, 0.45 darabkan dalam ni lah. Masukkan. So, you akan dapat nilai V adalah 1.82. Macam tu. Okay, next illustration is planet orbiting around the sun. Okay, so contoh dia adalah centripetal force is provided by gravity of the sun that exerted on the earth. Ni kalau contoh bumi lah. Okay, saya ambil planet lain. Contoh dia. Okay, so radius of the Mercury circular orbit around the sun is 5.79 times 10 to the power 7 km, and the Mercury travel around this orbit in 88 days. Calculate the linear speed of the Mercury. Okay, so first, you kena tukar dulu 88 days into second. So, we get 7.6 times 10 to the power of 6 lah. Okay, then nak cari linear speed, V equal to R omega. Okay, as you know that the speed here is a complete, dia punya ni adalah masa yang diambil untuk dia complete satu orbit. Maksudnya, kita boleh consider dia sebagai period.
Okay, so period, untuk completekan satu period, dia mesti guna satu rotation lengkap, iaitu 2 pi radian lah. That's why omega dekat sini diguna theta kat sini adalah 2 pi. Sebab case ni dia complete satu bulatan lengkap. So bahagi pula dengan period. Okay, so dapatlah omega. So R dekat sini adalah 5.79 kali 10 kuasa 7 darab 10 kuasa 3, sebab dia kilometer, kena tukar dalam meter. And then 2 pi bahagi dengan period yang kita dapat tadi, 7.6 times 10 to the power of 6. So we determine the linear speed of the Mercury orbit the sun. 4.79 times 10 to the power of 4 meter per second. Ni contoh. Okay, so next example, kalau dia kata the object is going through a loop on the roller coaster. Contoh dia paling dekat lah roller coaster, ataupun dia kata the car moving. Okay, the car moving dalam loop. Macam contoh saya bagi ni, saya kata car moving ke, tak kisahlah. Okay, so ni contoh saya. Determine the magnitude of the reaction force exerted on the toy car on the track at point A and point B. Given radius of the track is 1.5. The mass of the toy car is 2 kilo. So kalau sini kita tengok dia ada dua position A dengan B, and then kita tahulah velocity-nya adalah constant. Sorry, speed-nya adalah constant. Okay, so speed diberi adalah 25 meter per second. Kenapa kita panggil speed dalam case ni? Sebab kita nak cakap, kita just ambil value. Okay. Alright, so ini adalah contoh kalau saya lukis dekat top. Okay, dah ada dekat top, jadi saya pun lukis free body diagram. Okay, saya akan dapat normal force ke bawah and weight ke bawah. Kenapa normal force ke bawah? Sebab normal force dia adalah reaction force towards the body. Okay, body kita adalah kereta, jadi towards the body, that's why normal force ke bawah. Kita bukan buat towards the track, kita towards the body. Okay, normal force ke bawah. Weight memang ke bawah kan. Okay, jadi AC akan sentiasa towards FC. Ni yang saya letak titik FC kat tengah-tengah. Okay, AC towards FC. So by equation, free body diagram here, by equation is summation Fy equal to MAC. Normal dengan weight sama position. Normal plus weight is equal to MV square over R. Bila saya susun, saya nak dapatkan nilai N. Saya akan dapat MV square over R minus MG. So substitute value, so we get 3.71 Newton. And ni adalah sama maksud dengan reaction force juga, normal force. Okay, kalau dekat bottom, dekat bawah, and then nak lukis free body diagram, normal force adalah towards the body. Ni body kita, towards the body maksudnya ke atas, and weight ke bawah. And then FC dia kat sini kan, center of rotation, jadi AC akan to FC. Sekarang ni, yang sama arah adalah normal force lah dengan AC kan. Jadi normal force yang tolak dengan weight. Kalau awak perasan kat sini lah, normal force tolak dengan weight. Okay, next, N sama dengan MV square over R plus dengan MG. So dapatlah formula ni, masukkan nilai, you dapatlah nilai 852.95 Newton. So kalau tengok beza antara top dengan bottom ni, reaction force yang paling tinggi adalah bila ada di bottom. Okay. Alright, so seterusnya adalah yang melibatkan lifting force act normally on the aeroplane body. Okay, lifting force ataupun simbol kita boleh simbol sebagai FL. Okay, tak apa. Simbol je, tak ada apa pun. Okay, so lifting force act normally the aeroplane body. When the aeroplane tilts, the horizontal component act normally to the plane motion towards the center of the circle, causing the plane to turn in a curve. Okay, this means that the horizontal component of the lifting force on the aeroplane act as centripetal force. Okay, tak apa. So, sekarang ni, ini adalah contoh yang saya dapat lah. Okay, an airplane is flying in the horizontal circle at the speed of 480 km per hour. Its wings are tilted 40 degree to the horizontal. Assume that the acquired force is provided entirely by the aerodynamic lift that is perpendicular to the wing surface. So, nama lain dekat N ni boleh tulis force L, lifting force, sama juga. Okay, tapi saya denote je sebagai N je lah, sebab benda biasa awak tengok. Dia dalam passenger aeroplane tu free body diagram yang kita lukis ni. Kalau aeroplane ni sengit, normal force pun sengit lah, sebab orang duduk kat kursi tu sengit. Okay, kalau perasan dekat sini, dia ada till kat sini. Till maksudnya untuk buat kapal terbang ni, kalau nak pusing, dia tak boleh pusing merata macam tu kan. Dia kena till sikit dia punya sayap tu, baru dia boleh rotate. Dan rotation dia akan berlaku macam ni lah. Okay, horizontal rotation. Okay, so that's why ada angle kat sini. So jangan risaulah angle ni. Okay, so FC di sini, ini adalah komponen X. Dia tak sama macam inclined plane. Ni komponen X.
Yang ini komponen Y. Okay. So dia macam tu. Sebab rotation kita adalah horizontal like this. Rotate dia ni. Dia tilt sikit sebab dia nak senang rotate. So angle ni 40. Okay. So jom kita tengok free body diagram jadi apa. Okay. So ini adalah free body diagram dia. Nampak tak tadi? Aeroplane tu normal saya ingat kan? Okay. So jadi kat sini adalah FC dia. And then weight ke bawah. Awak perasan tak angle yang tadi tu? Apa kaitan dengan N? Okay. Angle theta dekat sini 40. Dia sama juga dengan angle dekat sini. Ini kalau you buat lukis elok-elok matematik, you akan nampak angle tu. Okay. So angle kat sini 40. Okay, sketch the diagram to illustrate the force acting on the passenger in the plane. Passenger maksudnya that's why lah macam ni lah. Normal force sebab plane tu sengit. Ada weight ke bawah. And then FC that's saya lukis sebelah sini lah. And AC sebab dia tilt belah sini. Kalau tilt belah sini, you kena lukis FC sebelah sini. Maksud tilt tu maksudnya sengit lah. What is the radius of the circle in which the plane is flying? Okay, dia nak suruh cari nilai R. Okay, apa yang kita boleh buat dekat sini? Kita buat dulu equation summation fx. Summation fx is equal to fc. Is equal to mac jugalah. Okay, fx is equal to mac. So, NC pula. N sin theta is equal to mv squared over r. Okay, so lepas tu N sin theta. Kenapa N sin theta? Sebab komponen X tak ada angle kan. So pinjam angle sebelah kena guna sin. Okay, lepas tu guna komponen Y pula. Komponen Y equal to 0. So N cos theta is equal to mg. Okay, disebabkan kita tak tahu nilai N ataupun kita panggil ni sebagai lifting force. Tak tahu, jadi saya buat equation ni wujudkan tangent. Jadi saya akan bahagikan equation sin dengan equation cos. Sin bahagi cos. So bila bahagi, saya akan dapat tangent theta equal to V squared over GR. So tangent 40 sama dengan, okay, V dibagi dalam 480 km per hour, you tukar dalam meter per second. So saya dapat 133.32. Okay, bahagi dengan ni lah, dengan second, hours to second. Okay, so dapatlah nilai R sama dengan 216 kali 10 kuasa 3 meter. Macam tu. Ini kalau kes yang melibatkan lifting force. Okay. Alright. So itu sahaja. Semoga bermanfaat ya. Bye.